Sangatlah Mbak Yuni, mungkin ngaga? ya, terlalu sangatlah pentingnya bagi kita menangkap keterangan yang dinyatakan di sini. Beri paham bahwa dalam Islam yang menjadi asas dan dasar dan punca dan segala kesejahteraan dan kebahagiaan, akhlak dan budi pekerti yang sempurna, keimanan dan keadilan. Semuanya ini bukanlah diri-diri yang bergabung sebagai masyarakat, bukan negara pula, akan tetapi diri kita. Perlu diingatkan bahwa paham diri sendiri yang dimaksudkan dalam ritalah ini bukanlah merujuk kepada dianggap sebagai yakni diri sendiri yang biasanya dikenakan maksud nilaian buruk seperti yang disebut dalam tuduhan mementingkan diri sendiri yang dikenakan tuduhan mementingkan hal sendiri itu adalah diri saya bukan hak diri sendiri yang begini untuk mementingkan halnya sendiri. Maka dari itulah kita biasanya mengenakan nilai yang buruk terhadap insan yang mementingkan diri sendiri secara ini. Kita telah katakan tadi bahwa insan yang sebenarnya adalah insan ruhani dan diri akali. Dan insan jasmani dan diri hayawani itu hanyalah kenyataan kezahirannya dalam alam yang fana. Maka yang sebenarnya berhak atas maksud kepentingan itulah yang dan bukan kenyataan zahiri hakikat itu. Dan kenyataan zahiri sesuatu hakikat itu boleh dianggap penting sebab ia menyatakan hakikat. Justru yang sebenarnya penting adalah hakikat itu. Dan hakikat itulah yang benar-benar berhak atas kepentingannya. Jadi mementingkan diri akali dan insan ruhani di hakikat insan memanglah wajar, karena memang haknya untuk dipentingkan. Dan dari itu maka faham diri sendiri yang kita maksudkan dalam skala ini adalah dapat dikenakan sekarang tanggap atau ataupun pengakuan rendah palsu dan yang patut pada sifat hayal hawa nafsu. Maka mementingkan diri sendiri yang kita maksud itu dan merupakan keadilan kepada sebab dengan demikian kita telah meletakkan diri itu pada kedudukannya yang tepat dan kita telah melakukan paham kepentingan secara betul pada tempatnya yang benar. Saya telah katakan tadi sesungguhnya utamakan diri sebagai asas dan dasar dan punca dan tujuan kesejahteraan dan kebahagiaan dan akhlak dan keimanan dan keadilan. Kita harus lihat selanjutnya sebagai satu keutamaan beri keutamaan diri bahwa pada saat akhir sekalipun tanggung jawab amanah dan perjanjian yang asali kita semua ini akan tetap pada tiap diri. Karena dalam Islam tiada lain yang dapat menanggung jawab perbuatan diri orang lain. Orang harus diperhatikan bahwa di akhir kenyataan hak Islam yang akan menjadi saksi seorang di dan itu tiadalah lain daripada karena peralatan sifat jasmani untuk bertumbuh dan yang merupakan peralatan dan akhlak hanya sudah mulia dan akhirnya masing-masing akan menjadi saksi perihal perbuatan baik atau adil atau zalim terhadap diri yang menjadi dasar hakikat pembangkitan semula insan hari akhir kelak, hari perhitungan dan pembalasan dan pengadilan. Yang dibangkitkan semula itu bukan ruh insani, kan diri akal. Tiada mengalami kematian dialami oleh
hayawani sifat jasmani. Sebab faham pembangkit atau al-ba'ts merujuk kepada sudah mati dan yang dengan demikian dapat dibangkitkan. Firman Allah wa ta'ala, kullu nafsin dha'iqatul maut. Tiap diri akan merasakan mengatakan bahwa diri itu tiada mati dan yang mati badan hayawan sifat jasmani dan kematiannya dirasai oleh diri hakiki insan. Jadi yang Okey. dibangkitkan Okey. Okey, jadi kita masih lagi berada pada dua diri tu. Satu diri tapi dua diri. Bagaimana tu? Maksudnya apabila kita sebut diri itu maka maksudnya ada dua. Pertama, diri al-hayawaniyah. Diri al-hayawaniyah ini ialah badan kita inilah, jasad kita ini, jasmaniah kita ini. Dan apabila dikatakan bahawa di hari akhirat besok maka ditutup mulut kita ini dan dibiarkan tangan bercakap, mata bercakap, kaki bercakap itu. Itu diri hayawaniyah lah. Dan satu lagi ialah diri akliyah. Diri akliyah, natiq. Jadi yang natiqah inilah yang pada hari pada waktu kita berada dalam bentuk ruh itu, maka Tuhan telah berbicara direct dengan an-nafsu an-natiqah itu tadi. Tetapi apabila kita berada di alam dunia dan diberikan jasad itu, maka an-nafsul hayawaniyah menjadi jihad hawa nafsu kepada kita. Maka kita terpaksa melawan. Maksudnya bersungguh-sungguh melawan, nak menang. Jihad itu maknanya yang satu mesti menang, yang satu mesti kalah. Jadi kita nak kalahkan an-nafsul hayawaniyah itu tadi. Tapi menarik apa yang disebutkan oleh Prof ini. Dan ada sebahagiannya saya terpaksa tawakuf dahulu tanpa dibincangkan pada malam ini. Kenapa? Kerana penjelasan tentang isu ini mungkin ada sedikit syarah yang mendalam. Namun malam ini mungkin saya sebutkan secara ringkas sahaja, di mana persoalan diri sendiri itu, kata Prof. Diri sendiri itu, bila kita kata mementingkan diri sendiri itu, memang tidak peliklah jika kita katakan kepada diri an-nafsul hayawaniyah kita itu tadi. Dan tidak pelik juga apa yang disebutkan sebagai yaumul ba'si itu, hari yang dibangkitkan semula. Jadi dalam akidah kita, kita kena percaya bahawa bukan jiwa sahaja ataupun roh saja yang dibangkitkan, tetapi yang dibangkitkan itu, apabila disebut dibangkitkan itu, maka jasad itu yang dibangkitkan. Maka sebab itulah kematian itu disebut sebagai kullu nafsin dha'iqatul maut. Jadi kematian itu dirasai bukan oleh an-nafsul natiqah itu tadi, tapi an-nafsul hayawaniyah. Maksudnya jasad kita yang merasai sakitnya kematian itu. Jadi sebab itu apabila disebut kullu nafsin dha'iqatul maut, maka yang dibangkitkan itu nanti adalah jasad ini yang telah merasai kesakitan kematian itu tadi. Dan saya katakan ya bahawa malam ini kita tawakuf itu dari aspek mana? Dari aspek berkenaan dengan jawhar ataupun zarah ataupun a'yan itu. Saya tak mampu untuk jelaskan dengan mendalam lah. Dan mungkin pada waktu yang lain kita boleh dengar daripada yang lebih arif tentang perkara ini. Bagaimana konsep eternal
sifatnya itu dalam bidang kalam dan tasawuf. Okey, jadi mungkin kita akan ada masa lain dengan mereka yang lebih arif tentang perkara ini, dan buat masa ini kita cuma sekadar membaca sahaja bahagian ini, dan kemudian kita bincangkan bahagian yang mungkin boleh kita faham bersama-sama lah. Okey, Ayah dia boleh sambung ke? Dan diri hakikat itu, jadi yang dibangkitkan itu. Jadi yang dibangkitkan itu. Muka surat 57 ayah dia. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi yang dibangkitkan semula itu adalah badan insan yang tiap unsur dan zarah, yang merupakannya itu akan dihimpunkan semula, disusun dan dijelmakan lagi oleh Allah Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagaimana dijanjikan olehnya. Dan diri hakiki atau ruh insan akan disabit hubungkan semula dengan badannya. Dan badan itu akan dibangkit semula dengan kehendak Allah yang menjadikan dan menghidupkan dan mematikan dan menjadikannya hidup semula. Maha bahagialah Allah, Khalik yang terbaik. Perkara yang ingin saya minta diambil perhatian itu ialah bahawa badan yang dibangkitkan semula itu badan asali dan bukan pula badan lain atau yang serupa atau yang baru dijadikan. Kerana yang baru atau yang serupa dan yang lain daripada yang asal tiada dapat mungkin menjadi saksi diri yang berdaya mendakwa, mengakui, mengajak, mengerjakan perbuatan yang padahal sudah barang tentu tiada pernah dibuatnya. Betapa dapat yang baru dan lain dan serupa mengakui berbuat perbuatan yang lama dan asali. Hanyalah yang sama dan asali sahaja. Hanyalah yang sama dan asali sahaja. Hanyalah yang sama dan asali sahaja yang dapat mengakui perbuatannya sendiri dan menjadi saksi yang mutlak bagi dirinya. Dalam faham hukum dan undang-undang yang terbentuk sebagai hasil daya cipta akal fikri insani di dunia ini, dalam itu sekalipun kita lihat seakan-akan bayangan yang samar-samar tiada sempurna, yang tercermin dalam kaca yang berbanyak karat dihinggapi debu bertebalan. Bagaimana Mahkamah Pengadilan Insan pun ada menetapkan cara peraturan keadilan yang menghendaki badan orang yang dituduh itu dibawa hadir di hadapan hakim untuk dinyatakan butir-butir tuduhan terhadapnya. Saya merujuk kepada cara peraturan yang digelar dalam bahasa Latin sebagai habeas corpus, yakni harus ada badan, yang bermaksud bahawa badan atau diri zahiri orang yang dituduh itu dikehendaki diadakan di mahkamah hadir di hadapan hakim supaya dinyatakan butir-butir tuduhan terhadapnya. Sedangkan demikian cara peraturan pengadilan insani di dunia, apatah lagi dan jauh lebih tepat dan mutlak dan muktamad dan sempurna dan dahsyat tiada dapat diperikan cara peraturan pengadilan di hadapan Pengadilan Agung di hadapan hari pembangkitan kelak. Maka dengan dibangkitnya semula badan asali insan, hayawani itu serta dihubungkannya semula diri akali atau rohnya dengan badannya, itu sahaja dapat badan itu menjadi saksi berbuat perbuatan diri insan di dunia. Dan hanyalah dengan tuduhan badan itu sebagai tuduhan badan asali sahaja tiada dapat diri akali kelak memungkiri atau menafikan tuduhan diri hayawaninya. Kenyataan mungkin diri akali insan akan cuba memungkiri tuduhan
terhadapnya kelak ada terbayang dalam ayat suci Al-Quranul Karim mengenai perjanjian asali itu jua. Surah Al-A'raf ayat 172 hingga 73. Dalam kenyataan ayat-ayat suci inilah jua terlihat bukti yang nyata perihal adanya satu kebolehan apa ni? Wus'a. Wus'an. Wus'a. Wus' dalam diri akali itu untuk melaksanakan suatu kuasa kuwah, kecenderungan ke arah kebaikan atau keburukan yang mengakibatkan diri memperoleh atau mendapat kasaba, iktasaba. Iktasaba dengan kasabaran. Ya. Kebaikan atau keburukan atau kejahatan. Jelaslah kini walaupun faham kezaliman dalam pengertian Islam itu seolah-olah merujuk juga kepada kelakuan insan terhadap insan dan insan terhadap Tuhan dan insan terhadap dirinya sendiri, akan tetapi bagaimanapun pada hakikatnya kezaliman itu pada akhirnya merujuk dan dapat berlaku justru kepada diri sendiri juga. Dan walaupun dalam pengertian kelakuan insan terhadap insan dan insan terhadap Tuhan, kezaliman yang dilakukan oleh insan itu menurut pandangan hidup serta nazar ruhani Islam dan menurut maknanya dalam bahasa Arab, sebenarnya merujuk dan mengenakan maksudnya pada akhirnya kepada diri sendiri jua. Sehingga baik pun dia bersalah terhadap yang lain. Kita lost dengan Ayada sampai dekat sendiri jualah Ayada boleh dengar ke? Okey, tak apa, kita stop dekat situ dulu yang kezaliman Ayah Wan bukan Ayada, Ayah Wan salah. Rasanya dia panggil Ayah Wan. Okey, jadi dekat sini faham tak dekat sini ataupun ada sedikit kemusykilan ataupun macam mana? Secara ringkasnya maknanya nak diberitahu. Pertama sekali saya ceritakan tadi apabila kita yang merasai kematian itu sebenarnya badan itu sakit, merasai kematian yang berpisah daripada rohnya itu. Dan sekiranya lagi cinta dia kepada dunia, maka lagi susah dia nak berpisah daripada badannya itu. Lagi sakit sakaratul maut itu. Dan selepas berpisah itu, maka walaupun badan zahir itu mati, hancur, pecah ataupun terpisah di merata-rata saja, namun pada hari mahsyar itu, pada hari manusia itu dikumpulkan dan dihidupkan semula itu, maka rohnya itu akan digandingkan semula dengan jasadnya itu tadi. Jadi kalau ada yang hancur dalam peperangan, ada hancur di dalam kubur itu ataupun dalam letupan dan sebagainya itu, maka semua cebisan-cebisan itu nanti akan disusun balik oleh Allah SWT dan membentuk dirinya yang asal. Kerana kata Prof, diri yang asal itulah yang akan mampu menjawab persoalan yang akan ditanya oleh Allah SWT di mahkamah pengadilan itu nanti. Dan juga disebutkan di dalam surah Yasin itu bagaimana mulut itu ditutup dan tangan itu berbicara. Maksudnya apa? Maksudnya apabila dihadapkan kepada Allah SWT, maka badan itu akan menjadi saksi bagi perbuatan yang telah dibuat pada waktu ia berada di dunia itu tadi. Dan pokok pangkalnya ialah sewaktu alastu berlaku, sewaktu perjanjian itu berlaku pada waktu kita di alam ruh itu, maka Allah telah mengatakan bahawa bila dibangkitkan nanti, maka akan dibenarkan berbicara itu ialah segala
anggota badan yang menjadi saksi kepada amal perbuatan kita itu, supaya salah satu sebabnya ialah di hari akhirat nanti kita tidak mampu ataupun tidak boleh mengatakan bahawasanya kita tidak tahu. Kerana kita telah pun tahu dan kita telah pun berjanji dengan Allah. Jadi pada hari akhirat nanti sudah tidak boleh kita katakan bahawasanya oh saya tidak tahu, oh saya memang maknanya kita nak melepaskan diri kita daripada kesalahan yang kita lakukan. Maka di hari akhirat nanti tak mungkin terjadi perkara itu. Tak mungkin kita akan berjaya melepaskan diri kita daripada segala kasab ataupun iktisab yang kita buat di dunia itu. Sama ada baik, sama ada buruk. Okey, Imran boleh baca ke tak boleh? Boleh Doktor. Boleh, okey. Imran sambung dekat yang Ayah Wan tadi tu, dekat Kezaliman. kat mana tadi? Kezaliman. Kezaliman yang merupakan lawan bagi keadilan. Di tengah-tengah muka surat 59. Kezaliman yang merupakan lawan bagi keadilan. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bi'ulumihi fid amin. Kezaliman yang merupakan lawan bagi keadilan bermakna meletakkan sesuatu bukan pada tempatnya, mengelirukan sesuatu, menyalahgunakan sesuatu, melebihi atau melampaui batas dan maksud sesuatu, atau menguranginya, menderita kerugian, menyeleweng dari jalan dan perbuatan yang benar, membohongi dan tiada percaya kepada yang benar, sedangkan sebenarnya tahu bahawa yang dibohongi dan tiada dipercayai itu sesungguhnya benar. Maka dari itu, apabila seseorang itu berbuat perbuatan yang zalim, yang dimaksudkan dengan zalim itu yakni bahawa dia telah berbuat salah kepada diri akalinya, yang sesungguhnya merupakan dirinya yang sebenarnya. Dia telah meletakkan dirinya yang sebenarnya itu bukan pada tempatnya. Dia telah mengelirukan dirinya. Dia telah menyalahgunakan dirinya. Dia telah melebihi dan melampaui batas hak dirinya. Ataupun dia telah mengurangi batas tugas dirinya. Dia telah menyelewengkan dirinya dari perbuatan dan jalan yang benar. Dia telah membohongi dirinya yang percayakan kebenaran sebab dia tahu akan kebenaran itu, sehingga dia memaksa dirinya menafikan yang benar yang sepatutnya diisbatkannya. Dan dengan ini semua, dia telah membuat dirinya itu menderita kerugian yang terlalu amat besar, tiada terhingga. Semua perbuatan seperti ini dengan suatu cara atau yang lainnya membawa syarat yang mengakibatkan kerosakan perjanjian asalinya dengan Tuhan yang hak. Maka jelaslah pula dari kenyataan mengenai kezaliman ini bahawa keadilan untuk dapat keadaannya berlaku, membawa syarat yang wajib baginya niscaya dapat keadaannya berlaku, yakni keadilan mensyaratkan adanya ilmu yang dapat memberitahu serta menjelaskan tempat yang tepat dan betul dan benar bagi sesuatu. Ilmu yang dapat menjelaskan batasan dan had dan kegunaan dan tujuan maksud sesuatu. Ilmu yang dapat menjelaskan perbezaan antara yang benar dan hak dengan yang palsu dan batil. Ilmu yang dapat membimbing ke arah kebenaran. Oleh sebab inilah. Sekejap. Saya nak menarik perhatian kita kepada dua perkataan perkataan penting yang Profesor Al-Atas sebutkan. Pertama, zalim, zul, yang merupakan lawan kepada adil, keadilan. Okey, yang kedua ialah kadzib. Kadzib. Yang disebut oleh Profesor Al-Atas tadi, membohongi, kadzaba, membohongi dirinya sendiri, menipu dirinya sendiri, sehingga ke tahap membuat penyaksian palsu, yang dikatakan apabila hari akhirat nanti kita tidak boleh menafikan dah perkara yang telah kita buat itu. Maknanya membohong, sudah tidak dibenarkan, tidak mampu pun. Kalau kita nak berbohong pun tidak mampu. Jadi dua konsep penting yang Profesor Al-Atas highlightkan dalam buku ini yang kita baca dalam 1-2 helai ini, iaitu zul dan juga kadzib.
Dan zulm ini ialah lawan kepada keadilan yang kita sebutkan sebelum ini. Keadilan kepada diri sendiri, keadilan kepada keluarga kita, keadilan kepada masyarakat kita, keadilan kepada alam sekitar, keadilan kepada binatang, keadilan kepada muzik, keadilan kepada make-up dan berpakaian yang cantik dan kemas. Contohnya itu. Jadi zulm ataupun kezaliman itu adalah yang di sebaliknya itu. Dan pada muka surat ini yang telah dibacakan oleh Imran itu tadi, maka Profesor Al-Atas menyatakan bahawa untuk keadilan itu tersebar, untuk keadilan itu dapat dimanifestasikan, untuk keadilan itu dapat ditegakkan. Dalam bahasa Melayu dipanggil menegakkan keadilan. Maknanya untuk suasana yang adil itu berada di dalam masyarakat, di sekeliling kita, bahkan dalam diri kita ini, maka perlulah ada ilmu dan kebijaksanaan untuk meletakkan sesuatu itu pada tempatnya. Contohnya macam ni, kita bagi contoh. Untuk seorang wanita itu berpakaian secantiknya ataupun sekemasnya ataupun dengan elegannya ataupun dengan eloknya, maka dia haruslah tahu perkara-perkara asasi untuk nampak kemas dan elegan dan cantik itu. Dan katakan saya bagi contoh make-up. Make-up, untuk bermake-up, sekiranya saya memakai lipstick, dan kemudian lipstick yang saya pakai itu bukan di bibir, saya pakai di atas hidung ini, ataupun saya pakai di pipi ini, ataupun saya pakai di dahi ini, maka ia sudah menjadi zalim. Kenapa? Kerana pertama sekali tidak ada ilmu tentang apakah kegunaan lipstick. Dan disalah ertikan dengan kegunaan maskara contohnya. Maskara itu yang patut pakai di bulu mata itu, maka dipakaikan di tempat lain. Maka sudah menjadi kezaliman kerana tidak tahu ilmu menggunakan alat makeup satu. Yang kedua, kalau sekiranya saya tahu maskara itu untuk apa, dan kemudian bulu mata palsu itu untuk apa, dan kemudian lipstick itu untuk apa, walaupun saya tahu, namun untuk saya applykan ataupun saya letakkan dengan banyak sehingga melebihi tahap yang sepatutnya, maka itu pun adalah kezaliman. Contohnya kalau saya letak blusher. Blusher ni Ustaz, dia nak suruh pipi ni macam pink sikit lah. Mio. Tapi kalau kita letak blusher tu letak sehingga akhirnya dia menjadi seperti merah menyala, seperti macam baru terkena air panas, maka itu sudah juga, walaupun saya tahu kegunaan blusher, namun ia telah menjadi zalim di situ. Maknanya lari sedikit saja daripada adadul mustawa itu ataupun jumlah yang sepatutnya itu pun sudah zalim. Contohnya contoh yang kedua ialah apabila kita mengemas ataupun meletak susun atau perabot di dalam rumah, sofa, kerusi, kapet dan sebagainya. Kalau kita seorang penggemar kapet, maka kita beli kapet dan kita letak kapet. Kemudian kita letak kapet di atas kapet yang pertama itu. Kemudian kita beli lagi, kita letak kapet di atas kapet yang ketiga itu. Itu sudah hilang cantik dia itu rumah kita. Kita sudah tidak tahu apa tujuan kapet itu ditindan begitu, dan kemudian di mana cantiknya itu sudah tidak nampak. Saiznya itu dengan perabotnya kena ataupun tidak, dan juga ketebalannya dan sebagainya itu sudah tidak mampu untuk menjadi harmonis pada mata kita. Jadi apatah lagi dengan contoh-contoh yang lain yang lebih penting. Jadi menunjukkan bahawa pertama ilmu, yang kedua kebijaksanaan untuk meletakkan suatu ilmu ataupun perkara itu pada tempatnya. Itu adalah prasyarat untuk melaksanakan keadilan ataupun untuk memastikan keadilan terlaksana. Okey, Imran sambung. Oleh sebab inilah maka ilmu, yakni ilmu yang sebenarnya, al-ilm, ilmu pengenalan, ma'rifah, dan ilmu pengetahuan, ilm. Semuanya ini masing-masing diberi keutamaan dalam Islam yang berdasar kepada kenyataan kitab suci Al-Quranul Karim, di mana terdapat hampir 800 ayat yang merujuk kepadanya. Oleh kerana ilmu itu mempunyai pembahagian-pembahagiannya yang tertentu,
serta masing-masing bahagian dan cabangnya mempunyai tujuan, maksud serta daya penerokaan dan keutamaannya yang tertentu, maka kepada ilmu itu sendiri pun harus insan mengenakan keadilan. Yakni insan harus meletakkan masing-masing bahagian dan cabang ilmu pada tempat penggunaannya yang wajar dan harus mengenali dan mengetahui batasan dan hak kegunaannya dan tiada melampaui atau mengurangi maksud dan tujuannya. Harus mengenali dan mengetahui giliran keutamaan serta kepentingan masing-masing bahagian dan cabangnya bagi menghasilkan kegunaannya dalam hayat insan, yakni kegunaannya yang bernisbah kepada manfaatnya bagi diri insan yang Islam. Harus Okey, sekejap mengenali Imran. dan mengetahui Sekejap Imran. Dalam konteks ilmu itu sendiri, ilmu ni dah perkara yang sangat penting dan mendasar dalam Islam itu sendiri. Tapi ilmu itu sendiri pun kita kena tahu setakat mana yang kita kena belajar, setakat mana yang kita kena lupakan. Contoh yang saya boleh bawa di sini, contohnya ilmu kalam. Ilmu kalam ini penting. Ilmu kalam ini penting untuk memahami dan mentahqiqkan akidah kita itu. Namun ilmu kalam itu sendiri konteks orang awam itu sebaiknya dielakkan pada perkara-perkara tertentu. Sebab itu ulama kita pernah menulis buku Iljamul Awam an Ilmil Kalam. Maksud dia apa? Menjauhkan orang awam itu daripada ilmu kalam. Maksudnya akidah itu diajar secara minimumnya ataupun optimumnya untuk kadar akalnya itu. Walau bagaimanapun untuk mereka yang lebih lebih tinggi tahap intelektualnya ataupun lebih mempunyai tujuan yang bermakna untuk belajar itu, maka bolehlah mereka belajar dalam tingkat yang lebih tinggi. Namun untuk semua orang memahami ilmu kalam seperti mana Imam Al-Ghazali contohnya, itu sudah absurd. Itu sudah idea yang tidak bagus. Dan sama juga dengan kanak-kanak. Kanak-kanak di peringkat sekolah rendah contohnya, kita ajar dia mengaji Al-Quran, kemudian sembahyang dan kemudian puasa. Jadi tidak perlu kita ajarkan zakat lagi, bukan? Macam mana budak yang berumur 12 tahun itu nak membayar zakat sedangkan dia pun diberi makan oleh ibu bapanya itu dan dia pun belum balik pun lagi, kan? Jadi hendaklah mereka itu diajar perkara yang sesuai dengan keperluan praktis mereka itu pada waktunya yang sesuai. Sebab itulah kalau orang yang nak mengerjakan ibadat haji, masa nak mengerjakan ibadat haji itu maka wajiblah ia belajar tentang haji. Tetapi sebelum itu tak belajar pun tak apa, tidak berdosa. Untuk contohlah untuk supaya kita lebih faham. Okay, teruskan Imran. harus mengenali harus mengenali dan mengetahui bila dan pada takat mana penuntutan menerusi suatu cabang ilmu itu patut dihentikan. Dan ini pula dapat ditentukan apabila insan sendiri menetapkan sejauh mana dapat ilmu yang dituntut itu mendatangkan hasil yang baik baginya dan sejauh mana tiada mendatangkan hasil demikian. Harus mengenali dan mengetahui yang mana yang benar-benar ilmu dan yang mana ilmu samaran dan dugaan dan pandangan akal nazari belaka yang mungkin benar atau palsu. Pendek kata, insan yang berilmu harus meletakkan tiap butir kenyataan ilmiah yang ada pada dirinya itu pada tempatnya yang tepat dan wajar bernisbah kepada dirinya dengan sedemikian laku sehingga apa yang dikenali serta diketahuinya itu mendatangkan baginya hasil keseimbangan serta ketenteraman diri. Mengetahui dan mengenali bagaimana. Sekejap Imran, ketenteraman diri di sini dia berkait dengan iman, kepercayaan dan juga aman. Aman. Okey, teruskan. Mengetahui dan mengenali bagaimana cara meletakkan ilmu apa di tempat mana, itulah yang digelar hikmah. Jikalau ilmu itu tiada dirancangkan dengan keadilan, maka ilmu yang tiada teratur tertib
dan yang penuntutannya dilangsungkan dengan cara seberangan itu akan terus membawa kepada kekeliruan dan seterusnya kezaliman terhadap diri sendiri sebagai akibatnya. Peraturan tertib serta cara penuntutan ilmu yang mematuhi suatu rencana yang kemas yang saya bayangkan di atas itu bukanlah sama maksudnya dengan peraturan tertib serta rencana yang kemas yang dirancangkan dalam bentuk penyusunan bersisten dan yang dikenakan kepada ilmu pengetahuan dimasukkan di sini berdasarkan kepada maudhu' yang kini dibentangkan adalah peraturan tertib yang dikenakan terhadap ilmu oleh diri insan yang menuntut ilmu itu sendiri dengan cara diri insan itu sendiri mematuhi rencana kemas bagi mengawal serta mengatur tertib dirinya bersabit dengan peraturan tertib terhadap ilmu yang dituntutnya itu. Dengan lain kata, rencana yang kemas yang dapat mematuhkan dirinya itu kepada peraturan tertib ilmu yang telah dianggap sesuai bagi kemuslihatannya. Nanti di tempat lain akan saya terangkan lagi maksud yang terkandung dalam kenyataan ini. Memadailah takat ini untuk kita mengerti betapa pentingnya faham diri al-nafs ar-ruh itu ditegaskan dan peranan diri itu diutamakan dalam segala peringkat kehidupan Islam. Okey, setakat itu saja malam ini ya. Jadi alhamdulillah di sini sebenarnya kita dah masuk kepada epistemologi dan juga pendidikan Kita dah masuk daripada konsep keadilan itu tadi asalnya agama tu, maksud agama yang 4 itu. Kemudian Prof dah bawa kita kepada konsep kebahagiaan dan keadilan itu. Keamanan, ketenteraman diri. Dan akhirnya dia dikaitkan dengan ilmu. Jadi dan kita belajar tadi bahawasanya bukan maksud Prof ini sistem pendidikan itu sendiri ataupun tertib pendidikan dalam IPTA, IPTS di universiti dan sebagainya itu ataupun di sekolah. Tetapi yang dimaksudkan ini lebih kepada bagaimana kita memahami untuk diri kita apakah ilmu yang kita patut belajar, sebanyak mana yang kita patut belajar dan apakah selepas ilmu pertama yang kita patut belajar itu ilmu apakah pula yang patut kita turutkan selepas itu. Dan kemudian sebanyak mana kita nak belajar. Maknanya kita tahu kemampuan diri kita dan kita tahu keperluan yang kita perlukan untuk kita mencapai makna dalam hidup sesuai dengan diri kita. Diri kita tak sama dengan orang lain. Contohnya kita masuk mendaftar untuk WISE. Itu sudah baguslah. Worldview, pandangan alam itu. Namun adakah kerana kita sayang adik kita ataupun mak kita ataupun mak mertua kita, maka kita ajak mak mertua kita untuk masuk WISE sama? Itu rasanya tidak sesuai. Cukuplah mak mertua kita itu tahu sembahyang bagaimana, menutup auratnya bagaimana, menjaga kata-katanya bagaimana dan kemudian berpuasa sunat dan sebagainya itu. Cukuplah untuk dirinya itu. Namun bagi pihak diri kita ini, terutama kita ini adalah pensyarah, dosen-dosen contohnya, ataupun ustaz, ataupun pelajar, master, pasca siswaza. Maka kita tahu ilmu yang perlu kita capai ini melebihi ilmu membaca Quran dan juga sembahyang itu. Melebihi. Jadi apa yang kita sedang buat sekarang ini adalah kata kunci ataupun langkah untuk untuk langkah untuk satu level ataupun tingkat lain yang lebih baik untuk diri kita lah Okey, saya ingat kita ada dalam mungkin 5 minit. Kalau ada nak tanya soalan mungkin boleh tanya ataupun kalau nak bawa kepada sesi seterusnya pun tak ada masalah lah Oh, internet terputus-putus Mio kata jadi badut. Tak dengar Mio, langsung tak dengar. Kau macam mana?
Bukan. Yang jadi badut tu yang pasal makeup tadi tu. Betul? Yang jadi badut tu yang Tapi sebab kita ada buku ni, kita boleh mengikuti jugalah semua pembacaan itu tadi. Kan? satu lagi ada Ya, lagi ya, ya. lah. Yang Ustaz Wan khabar Ya, ya. internet tu internet dia. Yang dia kata terputus-putus. Internet dia. Internet dia tu yang dia terputus tadi. Okay. Tak apa. Alhamdulillah. Ah, Tak apa. Internet pun dia ada dia PKP dia juga. Internet pun dia ada masalah COVID dia juga. COVID kita pun ada, internet pun ada masalah virus dia juga. Tapi walau macam mana pun alhamdulillah kita berjaya menghabiskan sehingga muka surat 62 ni lah. Dan kita akan teruskan lagi minggu depan. Kita sambung dan kita cuba untuk saya anggarkan setiap satu kali perjumpaan kita akan habiskan dalam 10 muka surat. Jadi bererti kita mungkin ada dalam 4 ataupun 5 perjumpaan lagi lah. Dan untuk perjumpaan yang kali terakhir itu, untuk reading buku ini, mungkin kita akan minta Ustaz Daud untuk bacakan doa penutup lah untuk minta Allah bagikan berkat pada kita lah. Dan ini sesi ke-8, betul Mio? Jadi mungkin kita akan ada mungkin 5 sesi lagi ke 6 macam tu Dan saya dah maklumkan daripada awal tadi, kalau saya tak mampu buat, saya akan beritahu Mio terpaksa ditawakufkan Sebab gini, 2 minggu sekali saya ada kelas di masjid, wacana tentang makna agama juga. Kalau saya mampu, kita akan teruskan macam biasalah. Mungkin saya buat 1 jam. Tapi kalau saya tak mampu macam minggu lepas, saya rasa penat, capek capek Mbak. Jadi maka saya akan batalkan dan tangguhkan. Jadi saya ingat itu sahajalah untuk malam ini. Terima kasih banyak-banyak. Semoga Allah berikan kita kefahaman. InsyaAllah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya serahkan pada beliau lah. Waalaikumsalam warahmatullahi Waalaikumsalam. Jadi terima kasih Dr. Sarina atas diskusi sebentar tadi. Jadi saya fikir masa pun telah mencemburi kita semua. Jadi andainya ada apa-apa soalan ke pertanyaan ataupun kemusykilan seumpamanya, sila saya sangat malu-alukan lah tanya dekat grup. Dan insyaAllah saya akan panjangkan kepada Dr. Sarina. Jadi insyaAllah Dr. Sarina kita bertemu lagi pada minggu hadapan. Terima kasih juga atas komitmen kalian semua kerana Terima kasih pada semua. Terima kasih kepada semua kesanggupan dan juga komitmen untuk bersama. Jadi insyaAllah. Sebelum tu saya nak tanya Mbak Yuli, apa yang terjadi di Jakarta sebenarnya rusuhan itu? Boleh cerita sikit tak? 2 minit. Undang-undang yang merugikan pekerja. Jadi Teruk ke di sana membakar berlaku arson, bakar bas, kereta dan sebagainya, betul? ya, Seperti yang dilaporkan. Betul benar. Sepertinya hari ini sudah lumayan tenangnya. Jadi sekarang sudah aman? Sudah aman sekarang ni? Ya. Alhamdulillah. Di sini pun kemarin bakar-bakaran. Ya. Okey. Semoga selamatlah kita. Tempat kawan-kawan kita, sahabat-sahabat kita, semoga Allah jagalah insya-Allah. Insya-Allah. Okey Mio. Jadi tempoh untuk rakaman kita pun dah nak habis untuk dia sebab Webex ni dia kalau yang premium punya dia unlimited lah, tapi kita belum ada alhamdulillah. Kita belum ada yayasan kita lagi. Kalau ada yayasan West Pantai Timur, kita akan usahakan yang premium lah. Okey, jadi apalah, ambil yang free dulu. Percuma FOC Yuli. Katanya Webex ini kita ambil yang FOC saja. Lain kali kita ambil yang premium, yang mahal punya. Okey, jadi insyaAllah kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tutup dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi. Terima kasih semua. Terima kasih doktor. Terima kasih semua. Terima kasih doktor. Ya, terima kasih.